Ada banyak tempat lain. Kenapa nak kena pergi situ? Tengok 5 benda tersembunyi ini yang membuatkan orang Malaysia suka Tohoku. Kono この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。Assalamualaikum, saya Kamal Zarif telah menjalani kehidupan di Jepun sejak tahun 2014. Halo, hai Kamal-san. Hai, what's up? Nama saya Kinjo. Yes, saya buat video. Saya buat sesuatu. Saya selalu video. Seluruh tempat yang menarik di Malaysia kepada orang Jepun. Yes, sebab sangat-sangat bagus Malaysia. Malaysia sangat-sangat cantik. Yes, sangat cantik. Yes. sangat cantik, hebat, pandai, bijak, hebat, mantap, yes, padu, ya kan? Ya, terima kasih banyak. Dan juga orang Melayu telah menetap di Jepun. Terima kasih Tuan Kamal. Saya Zunita Ramli, seorang warga Malaysia yang kini menetap di Jepun. Saya sudah 4 tahun berada di Jepun dan merupakan seorang pengasas produk skincare buatan Jepun iaitu Tokyo Organic. Halo Zunita-san. Halo Zunita-san. Hello Kinjo-san. Baik, kali ini kita akan pergi ke utara Jepun iaitu Tohoku. Tohoku ni lain dari lain. Lokasinya macam hidden treasure. Kiranya kalau kita dapat macam makan KFC di Malaysia dengan nikmatnya, tapi di Jepun kita hanya tengok sahaja dari jauh. Macam itu Tohoku. Dan kalian perlu tengok. So, seronok pergi Tohoku. Sekejap, di mana Tohoku? Tempatnya utara. Tempatnya udara. Bukan utara. Tempatnya utara sedikit dari Tokyo. Yes, utara. Yes, utara. Macam Fukushima, Yamagata, Miyagi. Akita dan Aomori Prefecture juga. Yes. Betul. Terima kasih guys, tolong jawabkan. Selama 270 tahun, Tohoku menjadi tempat pelancongan. Lagi-lagi pada abad ke-20, ia terkenal kerana ada reputasi sebagai tempat cantik mata memandang dan jauh dari bandar. Sehingga kan pemesi Jepun zaman dulu pun kagum tengok Tohoku. Nak tahu lebih lanjut, boleh Google guna iPhone dan type Matsuo Basho. Beliau hidup sezaman dengan permulaan penjajah Belanda di tanah Melayu dulu. Jadi sekarang di Jepun, Tohoku pun orang Jepun kagum. Oh, tak tahu. Ya. Dia 270 tahun? Ya ke? Oh, betul ke? Betul. Sebab saya tak pernah pergi kawasan utara di Jepun. Yes. Saya pernah pergi selama minggu di Malaysia, Kedah, Penang, Kuantan, Terengganu, Malacca, Johor, Sabah, Sarawak, semua. Tapi saya tak pernah pergi ke kawasan utara Jepun. Oh, saya tak tahu yang itu. Menarik. Tohoku banyak kawasan gunung, sebab itu ada orang beritahu agak sukar untuk mencari train pass yang murah. Sekejap, bukan ke tempat lain macam Hokkaido, Nagano, Niigata pun lain daripada lain? Ini yang saya soal diri sendiri dulu sejak tahun 2014. Kalau U-Mobile pun ada kelebihan, bukan ke Celcom, Maxis, Digi pun sama? Betul? Sebagai orang Malaysia, ini hati kita boleh rasa nyaman. Disebabkan ada efek Siberian High, iklimnya lebih rendah berbanding tempat lain di Honshu, seperti tempat macam di menempatkan bandar utama Tokyo, Nagoya, Osaka.
sebelum kalian pergi ke Jepun kelak, kalian perlu bersedia dengan melihat video ini. Klik ruang description di bawah untuk melihat videonya. Menariknya lagi, kawasan di utara Tohoku juga orang Jepun sendiri kata tak ada lipas. Kalau kalian nak tahu, kalian pergi sini dan tengok. Huh? Lipas tak ada. Tohoku lipas tak ada. Yaku. Oh my god, yes. Ya, seba. Ya, seju kan, seju ya. Udara, ya, udara. Seju, semua seju kan. Jadi tak boleh hidup kan. Lipas suka tempat yang panas kan. Ya, jadi tak boleh hidup tempat yang sejuk kan. Ya, ya, saya paham. Ton, orang di Morioka cakap. Jadi, lipas tak suka di Tohoku. Ada lagi benda best. Rantau tersebut tak ada banyak kes COVID-19. Jadi kalau nak travel, boleh katakan lebih selamat berbanding tempat lain di Jepun. Tohoku, kalau kalian perasan sebelum ini, pada tahun 2011 adanya bencana gempa bumi besar dan juga tsunami, serta juga masalah reaktor nuklearnya. Seperti yang dinyatakan oleh majalah National Geographic edisi Disember 2019 dan Januari 2020, Tohoku mungkin boleh mendapat pingat emas bagi tempat terbaik untuk tempat yang kawasannya jarang orang datang. Unknown place. Begitu juga majalah Lonely Planet edisi Disember 2019 yang menerangkan Tohoku sudah pun dikenali sebagai tempat yang mempunyai landscape yang dramatik. Jadi perasaan saya skeptik terhadap Tohoku yang dulunya nampak macam biasa-biasa, boleh katakan sudah berubah 180 darjah. So, macam mana Puan Sunita dan Kinjo-san? Saya rasa Tohoku ni satu tempat yang menarik. Macam ada banyak tempat yang kita tak tahu wujud dan budaya dia juga macam menarik kat situ. Oh, unknown place. Ya. Tapi saya tak pernah pergi ke Tohoku. Ya, jadi saya juga tak tahu. So, Tohoku is the best unknown place dan Tohoku is hidden gems sekali Cuma selamat tak ataupun mudah tak orang Muslim nak pergi? Jawapannya, kita sebagai Muslim sejati masih mampu untuk mencari makanan yang boleh kita makan. Lagipun, ajaran kita mampu untuk adjust dengan baik tanpa melanggar syariat. Saya setuju. Tonton hingga habis Seluruh video ini ada jawapan untuk kuis. Baik, sekarang nak pergi ke Tohoku menggunakan train unik di Jepun di mana membuatkan orang tak berkelip mata dan paling laju di Jepun setakat ini. 500 yen pun ada masanya berdiri tegak ketika train sedang meluncur laju. So, kita pergi ke Tohoku naik Shinkansen. Di sini, kita dapat tengok sifat Jepun yang perfectionist yang akhirnya membawa manfaat kepada ramai orang. Bukan itu saja, Jepun juga mengalami masalah geografi yang bergunung ganang. Kalau negara lain, contohnya macam China dan Perancis yang mempunyai dataran yang luas, tapi Jepun tak begitu dan ia memberikan cabaran berbeza untuk Jepun. Mungkinlah sebab itu Tohoku adalah tempat yang tak ramai orang datang. Yes. So west side people, orang Jepun, contohnya orang Osaka, orang Fukuoka, orang Kyushu. Masa saya kecil tak ada peluang untuk melancong di Tohoku. Contohnya sangat jauh. Jadi kalau kami pergi melancong
메란존 도메스틱 di Jepun, so Tokyo, Nagoya, ya dari Kansai, dari Kyushu. Sebab Siki Deka, ya Siki Deka kan? Ya. Patutlah. Bullet train yang saya naik namanya Hayabusa di laluan Tohoku Shinkansen. Dalam bahasa Jepun maksudnya Peregrine Falcon. Burung itu boleh buat deep dive sehingga 320 km sejam dan ada juga rekod hingga 389 km sejam. Memang laju lah. Tengok sahaja muncung train itu dan panjangnya sudah mencapai 15 meter. Walaupun dia paling laju, tetapi sehari ada lebih daripada 80 train yang bergerak dari Tokyo ke Sendai. Jangka masa bergerak untuk sampai ke Sendai daripada Tokyo adalah 1 jam 35 minit dan boleh cover perjalanan sejauh 351.8 km. Kalau guna kereta, 5 jam baru sampai. Dalam Tohoku Travel Guide itu adalah saranannya dan di situ boleh jelajah bandar Tohoku yang misteri. Wow, 5 jam? Lama juga kalau drive pergi Tohoku. Tonton video hingga habis kerana di sepanjang video ini ada jawapan untuk kuis. Dapat jawab betul, dia menang dan dapat hadiah. Selepas sampai di Sendai, tiba masanya untuk makan di restoran halal di Tohoku. Namanya Rokuchome Farm Natural Restaurant. Alhamdulillah perjalanan lebih kurang 2 jam dan sudah sampai Sendai. Hari ini kita akan pergi makan lepas ni. Mari kita pergi. Benda yang saya sedar, Jepun ni jenis yang bukan negara yang terlalu membazir. Selalunya bentuk sayur tak elok itulah yang dibuang. Tapi restoran ini guna semula dan guna semua bahagian sayur. Kalau dibandingkan dengan negara maju yang lain, Staff Food and Agriculture Organization Keiko OKB ada beritahu sebabnya ada berkaitan dengan Perang Dunia Kedua. Kebanyakan orang lebih tua terpaksa berdepan dengan masalah tak cukup makan ketika selepas berakhirnya Perang Dunia Kedua. Di situ, mereka mengajar generasi selepasnya untuk menghabiskan makanan. Jadi, perangai orang Jepun tak membazir. Saya suka budaya itu. Dari restoran itu, kita dapat tengok sangat banyak pilihan makanan antaranya sayur dan juga makanan laut yang sesuai untuk orang Muslim ambil. Nasi pun ada 2 jenis. Dan ada spaghetti pizza yang kalian pun boleh cuba. Kalau ambil semua, diraguilah kalau perut tak penuh. Okay, so hari ni kita boleh tengok benda ni banyak benda sebenarnya boleh makan ni. Walaupun tadi jelaskan boleh katakan ni tak boleh, tapi saya mampu untuk mengambil benda ini seperti macam orang biasa. Jom kita makan. Banyaknya. Nampak kaya? Macam orang Muslim senang pergi Tohoku. Maknanya lagi mudah untuk tengok Tohoku Hidden Treasure. Ketika di situ, saya dapat tengok yang mereka bersusah payah untuk tahu mana orang Muslim boleh makan, mana orang Muslim tak boleh makan. Sebagai contoh, berkaitan dengan isu alkohol. Sebab di dunia ini ada banyak jenis alkohol. Staff pun keliru sama ada boleh makan produk berdasarkan tenusuk ataupun tak. Memang mencabar untuk mereka faham. Macam inilah. Kalau kita letak di tempat mereka untuk bagaimana nak faham mengenai ajaran Islam ni, ia seperti kita mahu memahami sutra Buddha dan kita berpeluh-peluh nak faham benda tu. Orang Jepun ambil masa yang lama untuk memahami konsep makanan halal tersebut.
Yalah, hukum fikah hanya khas untuk orang Muslim saja. Jadi orang Muslim lah yang lebih faham. Ya. Betul. Ya, betul. Ya, masa saya kecil, saya tak ada peluang ya untuk berkawan Muslim ya. Untuk cakap, untuk bersembang dengan Muslim kan. Ambil masa lama untuk faham tentang Muslim, tentang Islam ya kan. Ya, tapi sekarang Jepun juga, Jepun selalu fikir tentang Muslim, tentang Islam ya. Sebab start Olimpik kan, Jepun mau panggil ramai orang-orang dari dunia kan ya. Jadi Jepun baru start sediakan ya tempat yang menarik untuk Muslim. Contohnya kedai makanan halal, contohnya beli untuk sembahyang. Ya semakin banyak. Yes, jangan risau. Yes, lega. Puan Zulita macam mana? Betul tu, mungkin agak complicated ataupun agak confusing untuk orang Jepun faham isu halal haram, especially yang berkaitan dengan alkohol dan sebagainya. So agak difahami lah kenapa diorang masih confused dan berpeluh-peluh nak faham mengenai isu ni. Saya pun beritahu mengenai mirin, iaitu ingredient yang orang Muslim selalunya tak boleh guna. Itu yang tak halal. Sekarang baru mereka lebih faham. Kinjo-san, boleh cerita apa maksud mirin? Mirin maksudnya ya rice wine ya. Tapi sebelum saya datang ke sini, saya tahu mirin termasuk alkohol ya. Mungkin masih ada ruang untuk mereka baiki, tapi bagi kami sebagai Muslim, ia adalah salah satu usaha yang sangat hebat dalam menyediakan makanan yang orang Muslim boleh makan. Orang Jepun belajar makanan halal sangat kami respect. Terima kasih sama Malaysia. Terima kasih Malaysia ya. Please jangan skip lagi dan tonton sampai habis. Nak hadiah tak? Okey, sekarang kita pergi tengok apple picking di Tohoku. Di Tohoku, tempat yang kita hendak pergi adalah Sendai Agriculture and Horticulture Center. Dan ada budaya Jepun yang tersembunyi di situ. Tengok apple, sudah macam kita tengok iklan kosmetik artis. Kejap. Saya pun ada jual kosmetik tau. Dari kacamata orang Jepun, kualiti buahnya boleh katakan normal, tapi bagi mata orang luar, dia boleh katakan sangat baik. Betul Kinjo-san? Ya, betul ya. Yang ni saya setuju. Di sini nak sentuh yang orang Jepun suka produk tempatan. Produk keluaran tempatan boleh dikatakan sangat bagus impresinya berbanding produk luar yang lain. Kesannya mereka nampak barangan Jepun kualitinya baik. Berbalik pada sifat perfectionist, tengok sajalah kalian akan nampak produk-produk di Jepun itu boleh katakan sangat cantik, packaging sangat baik, dan itulah salah satu juga keperluan orang Jepun dan melambangkan simbol Jepun itu sendiri. Mereka bangsa yang hidup, yang bergantung antara satu sama lain. Jadi pendapat orang lain penting untuk diambil kira. Kalau ada keluar satu produk baru, orang Jepun akan bertanya dengan rakan-rakan mengenai apa review mereka, feedback mereka, atau tengok review pengguna-pengguna lain. Pengalaman saya sendiri beli produk-produk buatan Jepun ni, saya memang sangat berpuas hatilah dengan kualitinya sebab rata-rata produk buatan Jepun ni memang sangat menjaga kualiti. So memang sangat-sangat puas hati. Di Jepun, macam mana produk makanan menjadikan orang Jepun tu cerewet? Sebabnya undang-undang Jepun itu sendiri yang dibuat ketika selepas berakhirnya Perang Dunia Kedua. Puncanya kerana masalah penyakit yang merebak.
Pada zaman sekarang pun, mereka mengutamakan prioriti pada produk jenama tempatan dulu. Pada tahun 2015, ketika orang Jepun ditanya mengenai jenama tempatan yang mereka suka, kesemua tempat 10 ke atas diduduki oleh jenama tempatan. Made in Japan sangat berkuasa apabila menjual barangan elektrik. Itu yang diberitahu oleh survei Go Ranking. Ketiga, pengguna diminta untuk memilih sama ada harga ataupun perkataan made in Japan. Sebab itu, kalau nak tembus pasaran Jepun, staf tempat saya bekerja memberitahu bahawa bila kita nak masuk makanan, perlu disentuh dengan mesin buatan Jepun. Barulah mudah dipercayai. Ini yang dinamakan proses penjepunan atau localization. Macam jenama KitKat, mereka menjepunkan nama menjadi Kitokatto. Bunyinya lebih kurang macam Kitokatsu, yang bermaksud semestinya akan menang. Wan Zunita, Wan ada buat bisnes di Jepun. Jadi boleh ceritakan perbezaan kualiti produk Jepun itu sendiri? Okey, contoh produk Tokyo Organic contoh macam Tokyo Organic Rose Cleanser ni, dari segi pembuatannya sendiri saya dapat lihat memang sangat-sangat detail. Okay, they pay attention to every detail and every tiny details. Macam kita bukan saja pay attention to the ingredients, ramuan ataupun keberkesanan produk tu, tapi diorang even pay attention to how you label the product, macam mana kita labelkan produk. Even kalau ada satu perkataan yang salah pada label, contoh macam dekat label bakar ni ada satu perkataan yang salah ataupun salah eja, they will redo everything again. Okay, benda tu sangat-sangat penting bagi orang Jepun. Diorang sangat-sangat perfectionist, diorang sangat pay attention to the details, dan benda ni say something about its quality. Sebab tu saya tak ragu kualiti produk-produk buatan Jepun. Orang Jepun ni kalau katakan made in Japan tu, memang mereka sangat suka kerana kualitinya yang sangat baik. Kita tengoklah pada contoh Apple sebelum ini. Berbalik semula pada aktiviti memetik Apple di bandar Sendai, iaitu Apple jenis Gunma Meigetsu. Mula-mula kami tak sedar adanya Apple yang tersembunyi di ladang itu. Ia dibalut dengan beg kertas. Apple yang tersembunyi memiliki rupa ataupun kulit yang lebih cantik macam muka artis. Kalau dapat lihat, Apple yang terdedah dengan cahaya matahari dan cuaca, ia mempunyai tekstur dan warna yang berlainan. Air hujan yang menimpa akan membuatnya berubah. Bangsa Jepun memilih Apple yang tersembunyi berbanding Apple yang hodoh. Mereka lebih tertarik dengan bentuk luar berbanding dengan faktor sedap. Sebenarnya Apple hodoh lebih manis berbanding Apple muka artis. Bagi yang nak cuba, pilih saja 4 Apple dari satu barisan panjang pokok Apple. Kenapa 4 saja? Percayalah, dengan hanya makan separuh saja membuatkan perut kenyang. Cuba tengok, Apple Jepun sangat besar. Petik. はい、はい、やります。あら。Bawah ni. Lagi ya, so mama. Nampak tak besar? Sangat besar Tengok ni. Warnanya macam tak masak tapi sebenarnya sudah masak. Ini namanya Gunma Meigetsu. Oh, yaku. Oh, yaku. Saya tak tahu ya. Saya tak pasti saya boleh habiskan apple besar macam tu ke tak. Macam mana dengan fruit picking? Memang betul-betul orang Muslim memang kalau tanya fruit picking memang nak pergi. Apple-nya pun sedap. 14 penting. Teruskan tengok video kerana ada jawapan kuis selepas ini. So, nak duduk mana kalau seharian berjalan di bandar Sendai? Selepas habis, kami pergi ke hotel yang namanya Hotel Metropolitan Sendai. Menariknya hotel ini, pada waktu malam,
mereka boleh sediakan makan malam yang halal dan boleh hidangkan panas-panas. Nak stick tenderloin, setelah sekian lama kempunan nak makan daging, mereka juga boleh hidang daging yang halal dan panas-panas. Pilih saja nak masak takat mana. Nak medium rare, well done pun boleh. Orang yang bosan asyik-asyik makan ikan pun boleh gembira, siap boleh lompat bintang lagi. Kosnya sikit tinggi tetapi dapat jimat masa. Bosan makan makanan Jepun? So, sekarang sudah ada daging halal di Hotel Sendai. Puan Sunita, misalkan kalau jalan-jalan di Jepun dan kalau bosan makan makanan Jepun, biasanya buat apa? Menarik soalan tu. Okay, kalau masa saya pergi berjalan-jalan, biasa kalau saya dah bosan makanan-makanan yang sama, saya hanya akan pergi ke convenience store. Saya akan beli apa saja yang ada dekat situ lah. Contohnya onigiri ataupun roti dan sebagainya. Senang je, asalkan perut kenyang. Macam tu je lah. Bagi yang sehari suntuk berjalan di luar, perasaan penat yang tak boleh bawa bincang ni memang menghancurkan mood. Bayangkan kita perlu peruntukkan lagi masa untuk semata-mata keluar, cari restoran halal dan makan, kemudian balik. Episod akan datang akan diceritakan lagi apa orang Muslim boleh buat di Tohoku. Nak tahu? Jadi tekan butang like, subscribe dan tekan butang loceng untuk follow up video-video terbaru pada kami selepas ini. Tengok juga video-video ini dan menangi hadiah dengan menekan butang link di description di bawah. Oke, terima kasih banyak Kamal san. Ya, jumpa lagi Kamal san dan penonton video ini. Terima kasih. Oke, bye-bye. Bye. Bye-bye.